cakap lah kita nak pergi hotel ni. Hai, kita orang ni duduk hotel ni. Habis. So, jom kita jalan ada apa kat hotel ni eh. Hotel ni 5 minutes je daripada airport. So, ni receptionist dia. So, once you all datang, boleh check in kat sini. Collect pintu. Kat pintu tu. Lobby area. So, budak-budak dia provide benda ni kan. So, boleh lah main lukis. Nak nyau dia. Besar kan. Lepak-lepak. So, nak lunch kat sini pun boleh. Breakfast ke. Vending machine pun ada kat sini. If you all nak beli air ke. And then air. Ini apa eh? Pokok. So, sini ada laundry. Kalau you nak basuh baju dengan dryer pun ada. Dryer ni 7 Swiss francs. Harga dia. Semalam kita tanya sebab nak basuh juga baju kot. Oh, iron board. Sini ada iron board. Ni buat juga. So, loker pun ada kat sini. Itu saja. Jom, kita pergi ke tempat lain. Dah siap ke? Dah siap? Dah. Besar gila yang kucing dia? Ya. Dia tak ada dah jalan ni ni. Ada dah big tak? Big kan? Besar gila big kucing dia. Ni lah Garfield ni. Muka belakang. Tak faham Melayu. Hari ni kita akan pergi ke Rand Falls. So tengah tunggu train dekat Gladberg. Jom. Aku ni buat satu air je. Macam nak pergi. Tunjuk apa? Bukan 45 yang 2.90 tu harga dia. Ya. 45 tu nombor berapa tu? Kau eh. Siapa? Ya ke? Kalau awak boleh masuk first class. Ada catatan yang tiket semua macam okey patut okey. Dia ada tentu nombor 1 ni first class kan? Ada nombor. Kita nombor 2 ni nombor 1. Bawa first class. Jom kita tengok. Hari ni cuaca mendung sikit lah. Tengok, belagak tak pakai jaket. Wow, sini tempat air terjun. Cantik oh. Matahari cantik lagi lah. Dia jadi macam sunny sikit. Nampak lah air biru ya. Biru dia. So, ni macam mendung sikit. Tapi
tunggu tengah hari. So lift tak fungsi, kita berjalan. Sini lah kot. 5 minutes. Hari ni dia tak snowing, so macam boleh tahan lagi lah. Kita rompong baju dan habis. Asyik baik hari ni okay. So kita laundry hari ni. Kita buat laundry. Waterfall is fall. Kita dah sampai. Sekarang ni actually bukan kat sini tempat dia. Dia kena pergi seberang belah sana. So belah sana baru sana betul lah. Boleh kat situ macam ada satu gua, boleh diri kat bawah betul tebing sungai ni, ada jun. Dia nak tu lah, nak ke sana rasa kena melintas tu jalan kita api sana. Tengok nampak ada orang lalu kat sana tu. So kita orang nak kena berjalan ke sana, lintas ke sana. Tengok lebih dekat lagi. Ini tak dekat sangat sebenarnya, jauh. Sebab belah sini pun macam air kering. Ni semua ni macam air kering. Dia air dekat belah sana. Okay. Jalan lagi. Kita salah jalan. So kita kena pergi melintas bridge sebelah sana. So kita kena walk dulu lah. Lebih kurang dalam 15 minit kot jalan. Yang ni dah salah jalan, so kena mendaki lah. Mendaki bukit. Okay Jim? Okay. Okay, see you for the next episode with Effie and Frank. Munich church diorang. Sebab hari ni hari Ahad. Mungkin diorang punya prayer Ahad diorang lah. Tengah sesat. Kena cek jalan. Wee-hoo. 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 Kereta, kereta, kereta. Who are you? Dua je jalan. Oh, jernih air dia. Sejuk. Kejar kerja itik. Anding tu nak kerja itik. Tapi dia sejuk. Dia angkat kayu lah. Setelah ni just nak saya tengok kereta api. So kita nak pergi ke belah sana. Tengok dia punya view. Oh, view dia. Sekarang ni tengah hujan pula. Hujan turun. Macam cepat berteduh cepat. Macam makin lebat eh. Thank you.
Sampai. Hai. Sampai. Ni macam kawasan istana lama. Vibe-vibe dia istana. Semua ni restoran ni. Semua ni restoran. Hujan makin lebat. Tiket dia berharga 5 Swiss francs and 3 Swiss francs for kids. Duduk tepi tu. Tiket tu. Tickets. Ini apa benda? Museum kot. Exhibition. Kawasan ni. Kita dah beli tiket eh. Ni tiket dia. 5 Swiss. 5 Swiss. Ni harga dia. Ini ya. Nanti kita go. Nanti jadi macam ni ya. Tadi bot tu pergi kat sana. So kat situ tengah-tengah tu boleh naik tau. Tengah-tengah tu boleh naik. Tapi tak ada orang tengok. Ada kot seorang. So kita turun bawah pula. Kita pergi tengok dekat sikit. Kita pergi tengok dekat-dekat sikit waterfall tu. Turun bawah. Tolong simpan. Engine ni.
Nak hiking lagi atas. Kita training. Training dulu. Training untuk racing. Training dulu sebelum travel. Sebelum travel ni, Pergilah jogging ke, hiking ke, untuk naikkan stamina. Yes. Kalau tak, pancit. Ni lift dia. Sampai atas. Ini macam istana dia. Air dalam beg kita. Bukan botol tu ringan. Jadi kita dah keluarkan air dalam ringan dalam beg kita. Ini prata eh. Konkrit ni prata eh. Nampak kan muka ni Tan? Ada banana lah dik. Ada banana. Saya tak makan benda ni. Ya, main sebab tu. Makan dulu. Saya kenyang. Sama pedas. Nak. Macam eh. Semua orang mak. Banana ni. Pedas gila. Ni dulu aku makan nasi lemak dekat Jepun kan. Makan dengan ayam goreng tu. Sedap tu. Layan. Nah, Intan. Ayam goreng lah. Tak berakhir ambil. Action lah. Dia dia ambil waktu dia datang balik. Dia ambil dia makan turun. Atas dik, atas. Yang, dia kecil. Bukan leji nak. Sekarang kita tunggu train untuk pergi ke Zurich pula. Kita jalan-jalan bandar Zurich. Tengok apa yang boleh beli, shopping ke. Habis souvenir boleh tahan ke harga dia. Tadi pun kita orang jumpa ramai juga orang Malaysia kat sini datang. Tapi by group lah. Bila tengok kita orang tengah makan makanan Malaysia, wuih, terliur orang. Ada gunting kan? Macam mana ada gunting? Ada gunting macam mana? Gunting dulu lepas tu basuh. Bawa kat kedai ke apa? Kikmon. Kikmon bangi. Kikmon mana ni? Rambut ayah? Rambut ayah gunting tak? Rambut ayah gunting ke? Rambut ayah gunting tak? Rambut ayah gunting tak? Tak. Rambut ayah panjang lah. Kau tak gunting. Rambut ayah cantik tak? Dia tak sejuk eh. Saya tak pakai pilot. Snow. Oh, real tu snowy. Ada? Dia nak pergi toilet sekejap. Ngantuk selalunya. Ini toilet punya eh. Toilet punya rig. Toilet punya rig. Correction mana dah ya? So kalau sampai Zurich nak letak luggage, tak tahu nak letak kat loka mana, bolehlah pergi Zurich HB. Di tempat luggage dia. What's so funny? Oh.
lama ke? Kira Zurich. Ini pekan, ini pekan. Pekan Zurich. Okay, jom cross. Ini ada matahari sikit. Macam mana? Okay, jom. Cuaca, cuaca agak best. Oh, hangatnya. Best, terlalu best. Hangat. Ini sungai dia. Sungai Kelang, Sungai Kelang. Kelang Road. Nyanyi-nyanyi ya, Dahlia. Buluh eh. Dia punya basikal bamboo. Inilah kawasan fountain bandar lama. Dia tulis Old Town Zurich. And then sini banyak tempat shopping, bar, cafe, semualah. So kita pusing-pusing je kat sini. Ni tu sampah kat Zurich. Dia guna macam rubbish sunking. Kat Malaysia ada lah, tapi tak banyak. Tak dalam beberapa kira lah apartment yang buat macam tu. Sini banyak sightseeing ya dekat kawasan bangunan lama. Opera House. Just ambil gambar lah. Macam aku nak tengok architecture dia. So actually kita banyak masa dekat Zurich ni. Just walk along the street. Sightseeing. And view some building here. Yes, macam free and easy. Itu dia. Itu Opera House dia. Tak sampai. So aku tak tahu aku nak buat apa kat sini. Buat opera kot kat sini. Kat sini diorang macam tempat lepak-lepak diorang lah, dataran ni. Lepas dia sebab kat tengah-tengah tu ada macam kerusi-kerusi, meja, minum kopi. So waktu-waktu sejuk je ni minum kopi sedap lah. Ni church. Gambar. Tapi apa nama dia? Hello. Hello. Kitchen. Slenderborn ke Tastedborn? Haa. Punya ramai dia punya. Dekat dalam bag QSR Brands tu. Kenapa sayang? Kebab. Kebab yang padu.
tak kebab yang padu dan padat. Cuma burger. Okay, tadi kita orang dah habis makan kebab apa. Sekarang ni actually kita orang on the way nak balik. Kita nak cari tram. Ini yang aku kena ni. Boleh tak? Boleh sambung fee. Kau ni. Sebab macam ni mampus. Okay. Oh, very tired. So tired. My shoulder is very very sakit one because of the back.